Hai geng, Assalamualaikum. Sekarang kita orang dekat Museum Kapal Selam. Tuang dia. Kapal selam dia. Nampak? Besar. Besar kan? Sekarang ni kita naiklah kereta kuda dulu. Jalan-jalan, makan angin kat padang-padang ni. Datanglah sini kat Kelebang, pantai Kelebang. Mari, ya. Oh, tu dia kapal selam kita. Cincino. Okey ah. Jumpa lagi ah.